Ambil. Ni pemain, ini perempuan ni pun tengah main. Macam tengah main permainan cam juga ni. Ultraman. Ya. Ya. Hari ni kubu cam kena serbu. Segala permainan cam habis semua kena main. Eh, Nina langgan cik Aban. Nina langgan cik Aban. Manja dia. Apa yang kau buat? Guys, hari ini segala permainan cem dipergunakan oleh tetamu-tetamu. Hari melawat kubu cem. Kubu cem. Oh, cem bawa. Cem drive. Drive. Wah, tengok. Ah, hotai nampak. Cepat, cepat, cepat tu. Cepat, hotai ni tu. Dia punya ni, macam terusik ke kiri. Nampak tu. Alamak. Cepat isi kat mana, Jem? Dah buang. Jem boy tunjuk skill, guys. Jem mengajar orang-orang dewasa yang baru nak mencuba skater cemboy. Macam kat loji ke, Jem? Eh, penuh kan lori ni? Oh, ada lori kat sana. Penuh lah, Pak. Dorit jalan lah. Melekat je. Dalam baket dia melekat. Okay, go. Tak apa, keli banyak dalam tu. Tak, bapak je confident sangat. Nah, wah, ini bakar-bakar rider ni. Dia bakar-bakar rider ni. Champion. Malu. Okey tu. Ni hasil pancing. Wah, saudara ikan. Tak lawan. Alhamdulillah. Rezeki. Oh, banyak rezeki kita berkongsi hari ni. Bukan rezeki makannya.
Rezeki haiwan pun ada. Woo! Ni donat ke donat? Huh? Umpan donat? Si ada, ada nampak. Panci kecil. Tak melendut dia? Panci dengan apa tu? Panci kedah. Puyuh-puyuh. Panci kedah. Patin, patin. Oh, baik-baik Ibrin. Dia punya duri tu tajam tu. Adam merah. Adam, Adam. Baik-baik. Dia patuk je kan? Rezeki, rezeki. Ada yang mancing. Ada main skabator. Ada yang unggin. Mana unggin? Mana rider? Ada road rider unggin. Macam-macam. Macam tunjuk skill guys. Cep, bagilah orang lain pula. Ada yang tengah main papan jongkang jongkit. Lori, 8:01 PM. Jem, ambil usin apa tu? Robot. Kejap jem, papa nak buka flash. Jap, jap. Kejap, cakap guys. Assalamualaikum guys. Selamat malam. Sampai malam birthday Jem ni. So guys, Jem boy nak unboxing robot. Oi, banyaklah robot dia. Hadiah daripada siapa ni Jem? Ha? Oh, ya ke? Buat skater. Buka! Baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita tolong kawan buka. Kawan tolong buka cakap. Buka sama-sama eh. Ah, tu ni kawan pandai buka. Okey. Boleh. Okey, dah jam pula buka. Fuyu robot guys. Cepat tahu ke nama nama robot ni? Entah. Ambil gunting sekejap. Buat apa? Nak gunting ni. Ha? Gunting. Nak gunting ke? Ini getah je, Jem. Ada? Okay. Buka semua, semua.